Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Sofwan kembali semula dalam preview sejam. Dan hari ini kita ada game yang agak lawak untuk dimainkan. Game yang bertajuk Goat Simulator 3. Ini yang paling latest sekali. Aku pernah main Goat Simulator 1, aku pernah main Goat Simulator 2, dan hari ini kita akan main Goat Simulator 3. Game ni boleh main multiplayer, tapi aku akan main single player je hari ni sebab kita nak buat preview sejam je. Dalam masa sejam ni tengoklah berapa banyak benda yang aku boleh buat. Berapa banyak eh. Aku pakai game ni controller sebab macam biasalah kan. Controller support. Alright, kita ada intro eh. Boleh. Goat Simulator 3. So intro ni reference kepada Skyrim eh. Tak silap aku. Hey, yang ada naik ni. Ya. Yeah. I'm your new owner. I will look back at you, but I need to look at the road. Yeah. Safety first, you know. 10 and 2 and all that. Anyway, this is the perfect time to give you all the backstory you need. While you sit there looking around. Exposition, as they call it. Most banyak gila kambing. Alright, auto save. Oh, look, pigs. Oh, pig. Alright. Where was I? Alright. I should really start explaining things before this intro ends. Don't have too much role left. Ya, even menara tu pun sama macam Skyrim weh. Okay, so saya ada naga jatuh apa. I captured you because you have quite the reputation wreaking havoc in Goatville. Oh, dia reference ah Goatville kan yang first and then langgar tu seorang weh. Not sure how much of that is true though. A lot of copycats or copy goats popping up here and there trying to steal your thunder. But that was then. And this is now. And now you're mine. I'll train you to become the best goat ever. You can okay. Make me filthy rich. Dia nak train, nak melatih goat ni untuk apa? Tandingan. This dynamic duo. Or trio. Or quartet. You know this is a multiplayer game, right? Yup. Tapi aku main solo je. Here we are. Let me just come round back. Oh tu menara tu. Menara tak pakai controller rasa cinematic betul. Menara Skyrim. Hey, hey, look at me. Now look over there. See that thing? That tower? Yeah. That gold tower that looks super cool. Bukan kena apa? Like a bit too cool to kena pancung ke? Simple, stupid gold like you. You see it? Right over there. Just follow my finger. That thing is your home from now on. Oh, itu ke rumah kita. There's some rumors online that those goat towers are some kind of entrance to a secret place. Okay, secret. That sounds a bit too out there, if you ask me. Maybe you should investigate. Boleh. Just promise me you'll go to the goat tower after this way too long intro ends. Man, to be honest, I can't believe you haven't skipped it. Well, since you're still here. Boleh skip ah? Oh, boleh skip. Appreciation. Oh boleh skip intro tak apa. Get out of my Skyrim cart and go to the gold tower. Have fun. Please don't refund. Bye. Okay lah tu kita tengok lah intro dulu. Okay. So move gold castle. Alright. So controller dia tadi waktu synchronize. What? Ini macam Assassin's Creed. What the heck? Yelah DNA Assassin's Creed ke? Yeah. I don't know eh. Maybe kita boleh teleport ke situ. Cool. Synchronization complete. So apa adalah rumah dia? Mari kita tengok. Aku akan cuba untuk explore sebanyak mana yang boleh lah kan dalam game ni kan. So, mula kita pergi atas dulu. Kita tengok apa yang ada kat atas. RT headbutt things. Okay. Kita headbutt kau dia. Alright. Satu. Okay. Satu. Dua. Tiga. Dah. Lick and grab. Oh, itu. Okay. Jilat tu. Ooh. Apa ni? Open the main door. Ui. Weh. Oh, dia ada scan ke apa? Tit.
Ini Assassin's Creed gila. Oh, ada chain. Ada story ke eh? Ada 6 chain. So 2 dah buka. Receive your first reward. First reward. Oh, depan ni kot. Sprint to wall and jump to it to wall run. Oh. Ooh. Receive reward. Let's go. Okay. Chain yang pertama dah dibuka. Tak tahu aku buat apa tapi dah buka. Oh. Ada 6 chain. Okay. Agak-agaknya bila buka semua apa dah jadi kan? Tak tahu. Wish, ada geng pula. Dengan safety helmetnya. Dengan mobnya. Oh, dah bersihkan dah. Okay, so mission kita maybe nak jadikan tempat ni cantik. And kita boleh tahu secret di belakangnya. Probably ada ending. Terus aku yang second ada ending kan. God Castle, alright. Absorb Wisdom. Ooh, Private Club. Jump. Ini macam apa ni? Call je. Okay, enter your name. Apa ni? Instinct. Minigame. Do a backflip. Okay. Alright. Apa dia kata ni? Press tab. Okay, apa benda instinct ni? Aku tak faham. Instinct. Quest, minigame, collectible, wardrobe, Illuminati rank. Oh, I see. Okay, do a backflip. Backflip macam ni lah kan. Macam mana je? Hop, hop, hop. Okay, aku kena pergi next area. Baik, jom. Yup, okay, aku rasa aku tahu. Kita lompat dia, kita. bangun, please. Okay. Backflip. Okay, kita maybe kita buat daripada tempat tinggi. Okay. So, tiba masanya untuk kita explore. Alright, macam mana aku dah tengok map? Sini ke? Bukan. Respawn. Alright, kita ada map kat sini. Okay. So, kita ada God Tower. Kita ada area apa ni? King of the Hill. Ni minigame je. Ni kalau main multiplayer, okey lah. Player, kita ada... Apa ni? This a season for harvest. Alright, aku sebenarnya main Nintendo Switch. Alright, jadi... Bila aku main game PC ni, button cancel tu aku macam pening sikit. Okay, tapi tak apa. Just as long, kita akan berjaya. So, jom kita pergi ke first. Tapi kita link ni dulu. Dah lah. Makan kau. Why me eh? Right. Oh, kita hop, hop. Itu combo. Kita boleh memandu eh. Let's go. Okay, drive. Ada boost siap weh. Langgar. No, no. Okay, aku tahu. Hilang masa je kita buat backflip. Hop. Hop. Yup. There you go. Asal dia terkentut. Allahu Akbar, jatuh pula. Bangun, bangun, bangun. Okay. Okay, go, go again, go again. Aku dah buat backflip. Come on. Okay, okay, come on. Tinggi lagi. Cari nak backflip. Okay, tu dia. Aku tak tahulah macam mana nak backflip. Oh, maybe aku kena ni kot. Langgar kot. Aku rasa. Sekejap, kita try, kita try. Wah, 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 wah. Okay. Triple jump. Tu. Triple flip lah tu. Okay, jom, jom, jom. Kita pergi ke next area kita. Walk up to the ladder to climb it. Sekejap. Sabar.
Backyard Sign new event. Apa kita boleh bagi? Minyak tak ada. Okey, ni minyak. Alright, ambil. Hop. Oh, pecah dah. Boleh naik tak ni? Alright, tak boleh. So aku kena cari maybe masukkan ni kot. Yeah. Jilat. Alright, go masuk dalam ni. Oh, sangkut. Alright, tak ada apa. Dia setiap area dia ada puzzle dia tau. Alright. Tapi game ni aku tak tahulah. Memang betul-betul gila betul game ni. Okay, go. Apa ni? Ah, ni ada benda-benda macam pemberat ni. Sekejap. Oh, tu dia. Ah! Barang apa tu? Aku tak dapat. Aku nak barang yang kat atas tu. Hai, aku nak. Okay, bagi aku barang yang atas tu. No. Oh my god, kambing ni. Tak boleh duduk diam kambing ni. Tengok, again. Right. Maybe daripada sini. Yes. Dapat. Customization Hydrator 2000. So customize your good. Macam mana nak customize kepala kita ni? Boleh pakai tak? Boleh. Alright. Tapi aku tak tahu puzzle ni puzzle apa. Alright. Aku rasa kita kena cari minyak hitam. Mungkin yang atas tadi kot, yang batu tu. Alright. Jom kita try angkat ni. Boleh jilat ke? Tak boleh. Set. Oh, skill here. I see. Jilat jap. Alright. Aku dah bawa masuk dalam ni. Okay. Oh, sangkut pula. Nah. Okay, aku tak tahu. Aku tak faham. Apa dia kena buat kat sini. Okay, maybe one more. Ada lagi tak air botol? Okay, boleh. Okay, boleh. Alright. Nah. I don't even know. Alright, tapi tak apa. Kita pergi area lain pula. Sebab area ni nampak macam aku tak faham nak buat apa. So, jom kita pergi ke sana pula. Alright. Adalah tu, kena cari minyak sebab kita nak tengok area-area dia je. Aku adalah kambing yang baik, guys. Alright. Okay, new event, Green Town. Apa yang aku dah buat kat sini? Alright. Welcome to Plant School. Fertilizer letak dalam tu, lepas tu. Alright. Mana fertilizer dia? Ni ke? Ni buat apa tidur ni eh? Makan gaji ke? Alright. Water jug. Let's go. Mana air dia? Allah, pecah dah. Aku bukan faham pun apa benda mission ni. Kau tengok ni. Dia suruh cari. Tak lah. Kerja. Boleh pula dia terjatuh pula. Nah kau. Lenny Jacobson. Okay. Oh, ni dia fertilizer. Aku sangka jumpa. Let's go. Right. Okay. There you go. Aku tak tahu nak kena zero kat mana. Okay, ni step yang kedua. Okay. Oh, jadi bye. Alright, nampak tu guys, nampak. Nampak tak proses dia? Okay.
Okay, so itu one. Yang kedua kita kena bercakap dengan dia. Sampai dia ni. What the heck? Oh! Tinggi mana ni? Aduh. Right, kita ada gear baru. Okay, kita ada gear baru. Jom, ni kecuali kita nak level up. Okay, gear baru. Kita ada pack mode pakai. Upgrade, mesti upgrade. Kau tengok apa, ingat apa. Right, quest. Grease up the machine. Itu aku tak faham. Okay. Gold castle. Ni rank. Oh, rank ni yang menyebabkan kita buka. Boleh tinggi lagi ke? Sampai ke syurga, boleh? Ha? Aku nak try pergi setinggi boleh. Sampai game crash, boleh tak? Kau biar betul apa di atas ni? Ha! Tinggi je. Alright, maybe tak ada apa-apa. Maybe tak ada apa-apa, tapi aku macam nak tekan sampai atas. Nak tengok developer ni buat sampai tinggi mana. Alright, aku tekan lagi 10 kali. Sebab kita dah tengok benda lain juga. 2 3 4. Yang penting kita ada accessory. 5. Okay, dia save. Kenapa dia save? 8 9. Okay, tinggi sangat. Aku tak tahu apa ada hati. Maybe ada secret. Let's go. Woo! Macam mana nak buat backflip, front flip? Aku tak tahu. Alright. So, yang tadi tu pasal grease tu. Oh, ada kawan baru. Ah, kawan baru. Okay. So, kita kena cari grease. Oh, dapat ikan ke? Dapat ikan ke? Ha? Dapat ikan ke? Dapat ikan ke? Ha. Siapa sutang ikan? Alright. Aku tak boleh naik. Aku tak boleh naik. Alright, sabar. Wah, kena hakor-pakor. Kita ikut. Allahu Akbar. Jatuh pula. Okay. Alright, kat mana agaknya grease tu? Sebab dia item dia selalunya dekat-dekat sini je. Oh, grind. Ada grind lah. Apa tadi grind? Oh. Ingat apa? Skateboard? Woo! Alright. Kat mana grease tu eh? Haa. Interesting. Ada cheese. Ya, aku still nak betulkan mesin. Oh, tu kot. Aku rasa dalam ni. Ni kan? Yes! Barrel. Aku rasa. Yapsa! Yapsa! Hitam oi aku! What? Hahaha! Dia yang hitam! Sekejap. Aku masuk dalam ni ke? Aku dah hitam. Okay, dah hijau, dah hijau. Alright. Woohoo, siap. Aku tak tahulah macam mana aku boleh hitam, dia hitam. Alright, gear unlock, let's go. Model gear unlock. Okay, kita dapat model trailer. What? What is this? Oh, boleh beli. 999 sushi. Oh, trailer kat belakang kita. Wow, kita dah ada trailer. So, benda ni dia skill. Alright. No, aku nak. Alright. Aku nak skill jadi besar, jadi kecil, jadi besar. So, diorang nak buat biar. Sekejap ni aku yang jadi besar. Weh, aku jadi kecil. No. Aku jadi ketot. No, jadi besar balik. Apa kata kalau aku masuk tempat ni banyak kali? Adakah aku akan jadi gegasi? Okay. Adakah bapa aku jadi besar? Baru nampak skin. Oh.
Korang nampak skin. Okay, mama. Alright. Okay, besar mana aku boleh pergi? Aku pun tak tahu. Okay, last. Alright. Okay, aku rasa besar ni boleh tak aku banyak tangga? Boleh, siap. Apa benda siap game ni? Alright. Boleh. Okay, apa ada atas ni? Okay, next area. Kita jangan buang masa kat tempat, okay? Kita ada sejam je. Kita akan pergi. Okay, ni dah buat dah tadi kan? Harvest. Fishing in bulk. Let's go. Kita pergi situ. Hop. Bek. Allah. Bangun. Mari kau. Ikut semua. Alright. Mari sini. Mari. Nah. Kentut pula dia. Alright. Fishing in bulk. New event. Apa benda ni? Oh, ini pakai mercun gila. Mancing ikan. Pada otak dia. Walaupun tempat ni dilarang mancing. Boom. Yap. Tak ada kena-mengena pun dengan mancing tu. Tapi kita berjaya letup kan. Apa request kat sini? Do it the noble way. Alright. Jom mati ke mamat tu? Okay. Aku dah habiskan bom kan semua. Aku rasa. You remind me of my ex. Okay, aku dah habiskan bom semua. Tak apa. Sepatutnya aku baling semua bom dalam ni. Kau hajar eh. Get away from me, kau cakap kat aku. Nah kau. Alright. Next area. Tak apa. Aku tak tahu kalau dah benda yang dah settle tu dia datang balik ke tak. Eviction notice. Allah. Tercancel pula. Aku nak tanda tempat dia. Aku yakin map. Oh, map dia akan unlock lagi eh. Alright. I see. Tak apa. Kita tengok map first je dulu. What the heck? Kenapa aku jadi macam tu? Oh, dia punya sprint macam ni eh. Oh, ni apa ni? Oh, what? You are why we can have nice things. Forbidden fruit? Apa ni? One piece ke? Boleh ambil tak ni? Oh, tak boleh eh. Dilarang. Tak boleh ambil. Okay, aku nak kekal jadi besar ni ke? Yes. Okay, episod ni jadi besar je. Biarkan rosak game ni. Okay, soalannya macam mana aku nak naik atas tu? Boleh. Kalau kambing ni semua solar power. Kalau kau tengok kan, grafik dia not bad jugalah kan. Memang cantik lah. Pecerobohan. Okay. Only grease tadi ni, aku suka grease ni. Oh, hitam. Mari join, geng hitam. Geng hitam eh. Alright. Aku dah senja. Oh my god. Silau. Okay, jom. Eviction notice. Kita kena halau orang ke apa? Relocate the resident. Relocate. Okay. Alright. Aku boleh ni ke? Mandu ke? Launch hook. Okay. Siapa lagi? Oh, tu. Okay. So, aku rasa apa kita kena buat? Kita kena... Apa ada tangan tu? Apa tu? Ada panah peti pula. Siap betul. Oh! Aku kena tarik rumah tu ke? Alright. Go. Okay. Here go. Cabut rumah kau. Aku tak boleh lagi ni, lawak sangat lah. Cabut rumah weh. Dia halau macam tu je. Cabut. Apa dia bawah ni, ada secret ke?
Aku dengar macam ada something shining bawah ni, aku tak tahu apa. Alright. Oh, belakang ni kot. Aku tak tahulah, dengar macam ada something shining. Belah kiri. I don't know, tak apalah, next. Next area. Kita merosakkan tempat-tempat ni. Kita pergi belah sini pula. Needle in the crate stack. Let's go. Alright. Oh, aku dah. Aku comel dulu slow. Aku nak pinjam kereta ni boleh tak? Bro. Bro. Hijack. Let's go. Oh, okay, aku nak pergi. Bye. Gerak lu. Dia siap ada nose way. Tak payah main ni for speed unbound. Main game ni je. Right? Kenapa nak main ni for speed unbound? Sedangkan boleh main game ni. Aku salah jalan sebenarnya, tapi tak apa. Aku nak pergi situ. Kita rally, rally. Game ni memang macam-macam boleh buat. Alright, aku main enjoy Goat Simulator 1 dengan 2. So 3 ni memang lagi best lah kan, dengan grafik yang lagi cantik. Aku tak tahu macam mana aku boleh jumpa jalan ni. Tengok. Barulah GTA. Okay, kita try grinding kan. Tengok. What? Alamak, tak jadi. Sekejap. Metal fence. Okay. Aku nak try grind kat atas tadi. Macam biasa. Okay, try this sekali. Okay. Tengok. Alah, tak dapat. Okay, kita dah sampai ke... Tak apa. Kita dah sampai ke stesen minyak. Orang tak faham je lah kalau stesen minyak kan. Takkan tak faham kot? There we go. Barulah Goat Simulator. Aku tak boleh masuk market ni sebab kecil sangat. Aku kecil sangat. Aku besar sangat. Okay, needle in the cradle stack. Find the bathroom key. Oh, nak buka ni eh. Alright. Bathroom key eh. Kat mana? Oh, dalam ni kot. Ataupun dalam ni. Sini ada mekanik. Construction light. Itu ke key dia bukan? Ini macam tak show off sikit lah sebab kena cari kunci kan. Tapi kita try. Okay, aku rasa aku dah reset balik jadi kecil kot. Boleh tak? Oh, apa tu? Apa tu? Kenapa kena elektrik tu? Okay. Aku rasa aku nak reset jadi kecil balik. Alright. Macam mana tah? Nak reset? Okay. Respawn. There you go. Alright. Dia respawn kat mana ni? Okay. Let's go. Alright. Kita try. Eh, sekali. Dia macam mana? Oh, balance. Kita kena balance. Okay. Alright. Okay. Macam mana nak balance? Biasalah kita baru naik basikal. Bagilah aku setapak je please lah. Okay, aku give up. Alright. So kecil ni laju sikit. Yeah. Alright. Kita dekat tempat tu. Jom kita cari bathroom key. Masih boleh naik balik. Alright, tak apa. Okay, ada siapa-siapa nampak bathroom key tak? Alright, maybe dalam mekanik ni. Rindu pula besar kan. Bathroom key. Dalam kedai ni mungkin. Apa tu kedai ni dah betul. Okay, assalamualaikum. Alright. Marah nampak. Kau kot. Okay. Ada bathroom key tak?
Ah, aku dah bathroom key. Alright. Aku rasa mission ni, kalau dia punya kunci tu sekecil-kecil alam, memang aku tak nampak lah. Wow. Wah. Baik. Good look tasty eh. Oh ni Tesla. Oh Tesla. Tesla punya. Ni kenapa ni? Kenapa? Biar saya tolong. Right? Kenapa? Okay, biar saya tolong. Yeah, itu dah caranya. Tak ada kerja lain eh. Bukannya nak membantu orang kambing ni. Merosakkan orang je. Tapi mana kunci nak masuk bilik air tu lah? Woo! Dalam ni kot. Dalam box ni. Salah satu dari box ni. Okay. Faham. Kok apa kok ikut cuaca dia elok sikit. Alright. Jangan kata dalam box ni. Salah satu box ni. Pisang. Aku tak nampak buki. Yup, lovely day. Ah. Kau ni. Ah. Alright. Aku rasa aku tak tahulah kat mana key dia. Aku tak tahulah. Oh dalam ni kot. Maybe. Dalam toolbox ni. Tak, dia memang kunci. Oh atas tu ada juga. I see. Alah, aku nak pergi situ. Tengok guys, aku dah tagih. Alright, kita boleh pergi dari sini kot. Yes. Hop. Yes. Bukan tu simen. Tipu tu tak ada kunci langsung. Tipu. Box. Oh ni ada lagi box. Yes, aku jumpa. Haha, besar betul kunci dah. Tepi, tepi, tepi. Nah, pergi tandas. Besar siap kunci. My word. Siapa yang berak ramai-ramai dalam tu? Oh. Aduh, oi dapat ni weapon. Oh my god, apa tu plan je. Okay. So, coming aku dah upgrade dah. Okay. Next area. Oh ni kenapa semua mati ni terbakar. Oh my god. Alright. Gila tu game ni. Alright, next area. Ah, kita pergi ke. Oh dia kalau mission tu macam still ada lagi lah kan. Lepas dah harvest. Oh maybe yang ni kita memang kena pergi sampai atas. Aku rasa missionnya tak habis lagi. Ya yeah. Tapi aku just nak check je lah tempat-tempat. Ada kereta tak yang boleh aku rompak? Apa barang jalan kaki ni? Come on lah. Kambing premium. Mana boleh jalan kaki? Okay tu ada. Polis stop. Allah. Kau hajar polis ni. Kau hajar. Boy. Pergi aku. Dekat je kan. Masalahnya nos dia. Tak berhenti-henti lah. Alright. Dia punya control pun untuk kereta ni best lah. Tapi untuk kambing tu kau jangan minta lah. Memang dia saja sengaja. Bagi susah. Alright. Okay. Let's go. Alright, sini. Apa ada kat sini? Secret. Ooh, children of the hay. What? Sacrifice some scarecrow. Scarecrow mana pula datang ni? Aku cari burung gagak. Oh. Maybe dekat sini. Ni ke? Oh, scarecrow.
Yap. Ni orang betul ke? Kerotak dia. Takkan ni orang betul kot? Kau biar benar. Nampak Scarecrow ni macam orang betul ke? Tak keras pun. Nah. Satu untuk. Biasa. Untuk syaitan. Kenapa dalam game nyari syaitan juga? Kalau aku sacrifice orang betul boleh tak? Boleh tak? Zap! Akak sini kak. Akak mari join saya. Kita akan korbankan akak ke dalam bulatan merah ni. Alright. Okay, akak tu tak boleh. Akak tu tak boleh. Dia kena scarecrow juga. Wuih, tembak apa eh? Makcik? Jangan macam-macam. Makcik protect apa? Ah, makcik? Jangan macam-macam. Wuih, makcik tu menembak apa eh? Sini kau. Alright. Makcik tu boleh aim eh. Makcik tu dulu waktu dia muda, dia main Valorant. Okey. Dua. Berapa agaknya? Nak kena hantar ke bulatan syaitan tu. Aku pun tak tahu. Alright, scarecrow lagi, scarecrow. Saya mahukan scarecrow. Garam tu kambing ni. Alright. Takkan dua je. Tak ada yang lain ke? Oh tu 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 disimpan disimpan. Ada. Ni orang. Oh ni bukan orang. Okay. Oh dia kena cari benda tersembunyi lah pula. Baik tak apa. Cari benda tersembunyi ni kita okey. Okay, harap-harap tiga je lah. Kalau lebih daripada tu aku dah tak tahu kat mana. Baik. Aku tahu tiga je. Nah. Ambil. Dia punya mission lagi ni headshot. Aduh, setengah orang dia suka main. Wah, bergabung sekali tiga. Oh, jadi peladang kepala besar. Weh, tak ada muka siap. Oh, jap aku jadi. What the heck? Aku jadi scarecrow. Oh ni, okey aku jadi orang. Haha. Oi, aku jadi orang wei. Setelah ada grab ah. Grab. Setelah menggunakan teknik Edo Tensei. Edo, so dia ada juga jenis-jenis ni lah kambing. Oh, kita boleh jadi roh-roh juga. Kita boleh jadi shark 30,000. Apa lagi? Beli lah. Yap. Itu dia. Pernah tak korang tengok jerung bergerak di atas jalan? Oh tak, dia pakai skateboard bye. What? Ni bukan kambing gila. Ni apa? Oh, ini tempat teksi. Alright. Lagi best daripada GTA ni lah, GTA 6 sebenarnya. Alright. Okay, kita akan pergi next area. Oh, aku dekat tempat baru. Oh, ni nak lock area ni, got tower eh. Macam dia buka area baru lah. Money, money, money. Woo! Allah, well. Okay, aku rasa better kita jalan kaki. Alright. Better kita jalan kaki. Tapi aku suka soundtrack yang lama lagi. Dia macam kelakar sikit. Dan ni nampak macam soundtrack yang menenangkan. Synchronize ni memang sebiji Assassin's Creed. Okay. Let's go. So God Tower ni dia sambung dengan God Tower yang lain lah. Ke macam mana? Kita boleh masuk ni, boleh progress juga. Sebab kita dah unlock Amerika eh. Kita dah unlock ada lab eh. Oh, ada kolam. Baik. Masanya untuk kita menjadi jerung dan pergi ke kolam tu. Tapi tak tahu kat mana.
Alright, kita try masuk jap. Kita tengok berapa-berapa air yang dah dibuka. Tapi aku buat-buat ni banyak juga rank yang dah unlock. Tiga sebenarnya. Yap. Ya, dapat apa? Reward apa kita dapat? Unlock lah wahai pintu. Ya. Yeah. Another one. Wih, dia terbuka ni pula. Mai. Bapaklah dia orang. Detail gila weh. Dia buat benda ni. So gereja ni akan advance lah. So ni dia ada bagi tahu berapa lagi tinggal lagi bar dia nak level up. So yeah. Gila betul. So kali ni lagi polish lah. Tapi bukan nak kata lah, okay, malang, bukanlah malang ke macam game ni. Kalau korang nak beli, dia tak ada kat Steam. Right. Korang kena beli dekat Epic Games. Okay, aku akan letak link kat bawah kalau korang berminat. Oh, so ni area baru ni, banyak juga mission. Swedish Assemblies. Let's go. Alright. Kalau boleh kita cari tempat kolam tu kan. Kalau boleh lah. Di atas ni. Kenapa aku daripada kambing jadi jerung? Shark Simulator. Tak apa, jangan kisah. Eh, aku pergi mana ni? Aku nak ke mission tu. Atas ni ke? Atas tu buat. Golek-golek jerung ni. Ni apa? Wisdom. Oh, nak kena esok sampai habis ke? Okay, go. Ada berapa shrine? Oh. Okay. Swedish assembled. Help. Piece of Sweden. Alright. So aku kena tolong buat. Aku maybe kena jadi ni kot. Jadi kambing biasa je. Alright. Alright, there you go. Aku akan tolong. Dia nak buat apa Sweden? Alamak, Sweden macam mana? Oh, Sweden murah, murah je. Murah eh. Mudah. Okay. Oh, yang aku kena buat. Kena buat. Kena buat bendera. I can fly, lul. Alright. Bola maybe. Okay. Aku tak tahu maksud dia. Help Sven build a piece of Sweden. Oh, kita kena kutip. Buat benda-benda ni kot lah. Nah. PewDiePie. Ini PewDiePie kan? Aku tahu. Kita jumpa PewDiePie. Let's go. Alright. Apa lagi ada? Okay, art. Apa ni? Apa maksud dia? Aku tak faham. Boleh buka tak pintu ni? Tak boleh. Go back to the farm you came from. Final piece to resurrect my pet. Okay, atas ni ada apa tak? Jangan marah bro, jangan marah. Relax. Okay, Suikia. Oh, maybe aku kena tanduk. Lepas tu dia jadi item eh. Ah, I see. Dah. Macam mana? Siap? Siap lah ke? Okay, aku tahu dah. So, kita kena ambil packaging. Oh, ni Sweden. Kita kena ambil packaging yang ada kat sini. Oh, dalam ni ada. Ada orang hantar delivery punya. I see. Ini betul rumah PewDiePie eh. Kita jumpa PewDiePie tu dalam game ni. Ya. Yeah. Philip Kejelberg. Mari kau. Betul PewDiePie ke tengok? Dengan rambutnya. PewDiePie zaman dululah. There we go. Dia nak buat apa ni? IKEA ni pelik-pelik lah. Oh, meja kot. Meja. Ya. Yeah.
What the heck? Ini bukan meja. Barang-barang apa IKEA ni memang pelik. Dia buat portal weh. Weh tu deng. Kage pun shino jutsu. Oh, aku masuk ke dimensi lain. Wait a minute. What is this? Dimension apakah ini? Aku terperangkap. Oh tak. Oh, aku masuk dalam gudang IKEA. Wait, what? Rupanya kalau kita bina barang IKEA, kita akan masuk ke gudang. Kau lagi, ha. Alright. Lagi ke mana lagi? Boleh panjat tak? Asal ada bunyi portal kat sini. Oh, atas tu ada benda. Macam mana nak pergi sana? Boleh panjat tak? Ada trampolin tak? Oh, boleh. Okay. Camping tent. Okay. Go. There you go. Weh. Lampau-lampau macam tu lompat dia. Kita cuba dapatkan benda tu. Alright. Jangan fail. Alright. Oh, kita keluar kat situ. Tapi aku nak cuba dapatkan tu. Go. No. Oh, sebab ada benda ni block No. Aku nak benda tu. Sekejap. Maybe kita boleh lompat ke kanan. Yup. There we go. Much better. Pak guys. Right. Yup. Dapatlah rubber ducking. Alright. RB to throw the duck. Okay. Kalau ni satu. Kalau ramai-ramai. Oh, ni yang menatang bising tu siap. Oh my god. Tu satu. Okay. Tu ramai-ramai. What the. Ini kalau. Okay. Ni aku tahu. Ni kalau baling kat dinding ni siap. Tu satu. Okay, tahan. Oh, satu family. Aku tengok game ni macam-macam ada. Okay, kau nak apa? Kau nak yang meme rubber duck tu pun ada. Aku suka kau lah. Okay. Tapi kita cuba keluar dari sini dulu. Okay, lepas tu kita kena meniti. Right. Got it. No problem. Oh, ada trofi, bye. And then kita keluar daripada portal tu. Dan sampai ke rumah PewDiePie. Rumah PewDiePie. Alright, last mission. Alright, sebab kita dah dekat sejam dah. Alright, last mission. Kalau aku dapat settle kan lah. Artsy Farsi. Drive gitu. Jangan marah. Mau kaya ni. Hop. Game ni memang best. So enjoy dia buat mission dia. Nak figure out lah kan. Oh ni recycling center. Kau tengok betapa detailnya dia punya apa. Dia punya world dia. Walaupun macam ni je. Bang. Orang lain semua pumping ha. Aduhai. Aku suka betul lah menanduk-nanduk ni. Alright. Contribute to the sculpture. What sculpture ni? Alright. Only available in multiplayer. Oh, I see. Alright, so
Mana sculpturenya? Oh tu. Atas tu ke? Right. Okay. Alright, yang ni probably okay, kita kena cari benda yang kalau kita jumpa satu kita dah tahulah. Ini sculpture. Alright. Oh, ya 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 ya. Tak gambar. Tak suruh pun tak gambar. Sampah boleh tambah dekat sculpture. Boleh tak? Ini Sweden. Tambah. Mati siap dia. Boleh siap tak sampah. Okay, what last? Last item. Apa Allah, patah kaki aku. Dia selalunya barang ni tak jauh pun. Barang ni selalu tak jauh pun. Dekat-dekat je. Aku memang datang ni pagi-pagi tau. Lepas tu gelak-gelak. Suara pun tak ready lagi. Tapi tak apa. Game best, kita layan. There we go. Sampah. Recycle lah kan, recycle. Yeah, cool. Rank up. Oh, dah rank up ke? Kalau dah rank up, baliklah ke Goat Tower. Boleh balik ke Goat Tower? Macam nak balik ke Goat Tower? So, aku boleh tamat kat situ. Right. Tak apa. Kita maybe gerak ke dekat je kan? Teleport. Oh, boleh teleport. Let's go. Alright. So, inilah dia. Goat Simulator 3. Kalau korang berminat, alright, korang boleh dapatkan game ni dekat Epic Games. Aku akan letak detail dia semua kat bawah. Korang boleh klik lah link tu. And then korang boleh tengok kalau korang mampu nak beli ke tak. Okay. Game ni masuk nak. Aku tahu Kamaru main juga game ni. Aku memang nak main multiplayer dengan dia pun. Tapi aku tunggu nak kena buat preview sejam ni. Okay. Tengoklah macam mana. Okay, kalau korang suka dengan video preview sejam ni, macam biasalah korang tahulah. Walaupun kita dah lama tak buat, dah buka dah pintu baru. Yes. Tempat baru. Korang boleh like, korang boleh komen. Kalau korang suka dengan preview sejam, boleh subscribe. Kita akan jumpa di next preview sejam. Apa benda yang dia buka, aku tak tahulah. Nantilah kita akan tahu nanti kalau kita main lagi game ni. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.